Pemain JDT, Moses Sidibe kini berhijrah ke kelab Liga 1 Indonesia, Persis Solo. Pemain import Johor Darul Takzim, Moses Sidibe yang baru pulang dari tempoh pinjaman ke kelab Liga 1 Thailand, Ratchaburi FC kini telah disahkan berhijrah ke kelab Liga 1 Indonesia, Persis Solo. Beliau yang menyertai pasukan Harimau Selatan ketika di bawah bimbingan Benjamin Mora kurang mendapat tempat di bawah kendalian Tano Solari dan sering bermain bersama skuad JDT 2. Pada musim lepas beliau berjaya membuat 16 penampilan bersama JDT 2 dan meledak 5 gol ketika beraksi di Liga Premier. Bersama Ratchaburi FC beliau membuat 9 penampilan tanpa sebarang jaringan dihasilkan. Bekas pemain JDT, Fernando Rodriguez juga antara pemain yang kini beraksi bersama kelab Persis Solo. Diucapkan selamat maju jaya buat Moussa Sidibe bersama kelab barunya. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.